Pertebaran ini oleh itu memahami masih banyak perniagaan terkesan dengan pandemik lalu terutama perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS. Belanjawan Madani akan memastikan PMKS tempatan kembali berdaya saing dan meningkatkan keupayaan perniagaan mereka. Pertama, untuk PMKS, kerajaan bersetuju mulai, mulai taksiran 2023 kadar cukai PMKS ke atas pendapatan bercukai bagi 150000 ringgit pertama dikurangkan daripada 17 kepada 15%. Pengurangan ini dapat memberi penjimatan di antara 3000 hingga 150000 ringgit bagi pembayar cukai PMKS. Kedua, Kemudian penjaja dan peniaga kecil Saya sering tegaskan Jangan hanya kita bangga dengan gedung-gedung besar Bangunan mega dan mewah dan mercu tanda Tetapi peniaga kecil Gerai dan warung Tidak diindahkan dan dibersihkan Oleh itu Kerajaan akan menyediakan Selain daripada peruntukan Dari negeri dan juga Dewan Bandaraya kerajaan akan menyediakan 50 juta ringgit bagi membina menaik taraf lebih 3000 gerai dan kios sebagai kemudahan penjaja kecil berniaga di kawasan tumpuan di seluruh negara 176 juta ringgit disediakan bagi menaik taraf premis dan kemudahan perniagaan di bawah MARA, di BKL, PUNB dan Perbanan Pembangunan Bandar Uda. Ketiga, kemudahan pinjaman dan jaminan pembiayaan. Pelbagai kemudahan pinjaman dan jaminan pembiayaan untuk manfaat usahawan PMKS dengan nilai keseluruhannya sehingga 40 bilion ringgit. Seperti benar ditekankan, ini merupakan strategi penting untuk memperkasa PMKS dalam negara kita. Usahawan mikro dan penjajah kecil disediakan kemudahan pinjaman di bawah agensi seperti Bank Negara Malaysia, BSN dan Tekun dengan nada dana yang tersedia berjumlah 1.7 bilion ringgit. Antaranya 300 juta ringgit dikhaskan untuk menyokong perniagaan mikro oleh usahawan wanita dan belia. BSN menjadikan lebih 1 bilion ringgit dengan tumpuan kepada PKS mikro dan penjaja dan golongan belia. Tukun juga menyediakan 330 juta ringgit termasuk 10 juta ringgit untuk membantu belia kepada keluarga susah meraih pendapatan melalui perniagaan. Kerajaan juga bersetuju menanggung bayaran ujian memandu untuk lesen motosikal kelas B2 dan lesen teksi bas dan E-hailing. Jadi bayaran itu akan ditanggung oleh kerajaan dan tidak oleh mereka.